Alik sikit yang bro. Lepas sangat tu. Oh, dia cek mandi tu. Mentang-mentang mandi dah 10. Dia lanyak lagi bagi 11. Buat dia lama. Baik. Ya, apa sekali? Al-Atifah. Dia umur kuli khatai. Apa yang terima tiba-tiba tekan pula? Sama macam raya tu. Ha. Lu ana. Mabdul alam ni pupu di baling tu matilah. Sweep nak, sweep. Kalau lawan, lawan. Tak, tak. Kau asal farm cukup lah. Tak payah nak lawan pun. Sebenarnya kau farm saja. Tak payah lawan pun dia. Al-Basharu a'malun fanniya. Betul-betul slow farming aku ni. Roh. Aman. Slow slow. Tadi lah. Ambul, sampai dalam tu dia kejurnya. Tak ada arti lah, Lee tak ada arti. Tapi kau ada arti tadi pihak atau aku tak skill tu? $3,300 ya. Sakit dah kalau kena dengan popol tu. Ta'ammal af'ali bi iradati al-malik. Al-adu maqul. Al-atifa هي ام كل الخطايا. Dah ambil buff tu. Buff ni spawn eh. كلماتي غير قابلة للشك. عدو الهش. Mati dua aku, tolong sakitnya. Mok ya. Woi. Mok ai sakitnya si popo tu sekali gigi aku tu. Loh nyawa aku. Kasut defend lah aku rasa. Imani yuwajihu sayfi. Hadhihi hiya al-uqubah al-mithaliyah. Okey lah, aku tak boleh lawan dia lah. Dia ada dua item, aku baru satu item. Ya, benda dah. Mak dikot sobat. Punya sakit banget. Ana huna li inqadhi. Oh, kat bisa aku apa-apa duk. Orang depan tak ada. Oi, apa punya kasut tu mati kau buat? Kasut. Kasut spill lah mati. Kasut magic resistant untuk siapa kau nak lawan? Untuk Selena ke? وساكون انا جالبه. Kenapa tak pakai sabi saja saya nak main assassin. Okey je tapi enemy yang terlampau perfect lah. Oh tak kena pula. Bapak ni noi. Hana waktu sadat. Ada one hit. Macam mana mak dia? Aku pun tak tahu nak tolong kau mana. Macam mana mak dia? Kau suka lawan dengan dia. Sakit duk. Haa, sakit aku duk. Ah, ambil aku. Nak farm bukannya untuk lawan. Sebab aku baru satu item, dia dah tiga item lah tu. رب العالم يبقيني على قيد حياتي.
عقوبة مثالية. Apa dia kau sekali gigit? Mak, eh, sakit tu. أحمل الواجب الراسخ في سيف الحقيقة. Awalnya kau buat item imun tu. إيماني يوجه سيف. Dia tak kena ke skidu aku? Benda lah. La rahmat liman yusallim. Mak ay, aku tengah slap map, aku tengok main tempat lain. Ay, mati aku. Masalahnya aku nak bunuh Maksim tak boleh, walaupun dia ni kan lembut kan, tapi dia level tinggi pada aku dah. Tak boleh bos, 5 orang kat situ bos. Aku pergi, aku yang mati nanti. Sudah sekali sakit eh. Woi, sakit jadi biasa pun. سيأتي العد وسأكون أنا. لا تقولوا بس بس لا هيت ولا. أوه زكية. أوه ما تقول. بشر أعمال فنية. لا أملك نقطة ضعف. كركب انت تيجي تيجي جانجو. العاطفة هي أم كل الخطايا. تم قتل الحي. آه كيو بنيس كلي جيجي عن سي بوبولو. سر أنجين بوبول. نبض العالم يبقيني على قيد الحياة. إيماني يوجه سيفي. ماتي لكي كد شكيلا شكيلا. أحمل الواجب الراسخ في سيف الحقيقة. Jangan mari, kau lagi dua je Makdi. Kau tak rekod Makdi. Satu, dua. Saya akan ah, bila kau Makdi. Tak panik kau Makdi. Makanlah sikit, makanlah sikit lagi. Aku push tok ah. أنا هنا لإنقاذهم من مستنقع الخطايا. كلماتي غير قابلة للشك. آه سيكي لقي مادي. لا رحمة لمن يسلم نفسه للظلام. العاطفة هي أم كل الخطايا. لا أبي يا بدي. تم قتل الحليب. أدو tak sempat aku. قتل اللورد. أنا بالله لا شابو لا. نبض العالم يبقيني على قيد الحياة. تم قتل العدو. Ah, dia kena pula dah aku. Makan lele gitu. Kosong 101. Al-Basharu a'mal fanniyya. Masuk tak tahu dah.
Apa tu Mak Di? Kenyang hidup. Ikan mana? Saya akan cuba nak bagi menang. Saya akan cuba menang. Boleh ni, boleh ni. Cahaya, cahaya, cahaya. In. تأمل أفعالي بإرادة الملك. Oh, dia asyik Mahdi lah tu. Macam-macam Mahdi dah 10. Dia lanyak lagi bagi 11. Boleh Mahdi. Tahan Mahdi. La rahmat liman yusallimu nafsahu lizzalam. Beritahu ya Mahdi. La amliku niqat da'af. Tuk ni eh. Dua kasut. Aku sikit lagi nak pistol ni. Jadi ni tak tahulah siapa. Ini dia kat sini tau. Saya adil wa saakunu ana jaliba. Menang ni. Amal af'ali bi iradati al-malik. Itu gelak lah. Ini aku tak faham masalah gini ya. Serius ke tak? Saya full. Ya. Ha? Apa? La rahmat liman yusallimu nafsahu lidh-dhalam. Ya, terima dia punya. Eh, aku yang kena. Nabdul alam yusqini ala qaid al-hayah. Ya, aku rasa macam defend bottom lah. Lee kat bottom. Saya main lawan dia Mahdi. Alah Mahdi melompat terus. Abu sakit je. Macam mana dia nak masuk pelanggan kat Selenanya ya? Dari mana lo tak ada lagi. Allah. Aku telalu. Aku mesti dia ada cari, mesti cari lele ke? Kalimati ghairu qabilah lishak. Ah. Suruh mari wa dalam menunggu apa? Mesti cari lele ya. Mesti ke. Al-basharu a'malun fanniyah. Sakit. Lagi sakit. No, kau makan lele selalu. Kalah kau tak? Kuat dia tahu. Eh? Ni apa tadi? Al-Atifah hiya ummu kulli al-khata'i. Apa yang tadi main tiba-tiba tekan pula? Benda lah. Nabdul alam. Oh sakitnya dia punya tu. Mahdi, what happened Mahdi? Hadihi hiya al-uqubah al-mithaliyah. Ana huna li-inqadihi. Mana do? Hey, buddy!
مباراه جيده. العقوبة المثالية على ما انا تدري انا بلين ايماني يوجه سيف انا وقت السداد ايمينو الظلام يا ايميون كن اسقط بعض تم قتل الحليف Mau apa Adam ya? Aku jak muncul. Adam sudah aku hilang dari. Sempat tu. Begitu jak aku kau. Jangan aku memang macam dia beras ke aku untuk rasa je. Wes, kena start pula dah. Mau tak balanya. Kau nak lawan terus mari hit aku mati tu. Sama saja masuk macam preman keluar macam pahlawan nyata mati. Aduh, hai tak pandai aku punya maskom ni. Maskom ni menghiru aku bang siap. Skor aku sama macam Ryan tu.